ربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون لا يكثرها. الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين. إلى أن قال رضي الله عنه: شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت بالغصون لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى نسب الشرع إليه. Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad dalam bait syairnya mengatakan syariat Mustafa. Syariat adalah hukum hakam, tunjuk ajar, wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi dan menjadi dasar kepada umat Nabi tersebut. Maka itu dikatakan syariat. Likullin ja'alna lakum syir'atan wa minhaja. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, masing-masing kami jadikan syir'atan wa minhaja, metodologi, hukum hakam, ajaran. Setiap umat yang diutus di umat tersebut seorang nabi akan membawa syariat. Dan di dalam syariat setiap nabi akan terbagi kepada dua perkara. Yang pertama namanya usuluddin, terkait dengan akidah. Maka tiada perbezaan pada akidah daripada Nabi Adam hingga ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena konten akidah adalah tentang ketuhanan dan juga kenabian, juga beriman kepada hal-hal yang gaib seperti syurga, neraka, timbangan, padang mahsyar, hari kiamat. Kesemua itu bahagian daripada usuluddin, dan setiap nabi akan membawa ilmu akidah. Pada yang kedua adalah syariah atau hukum hakam atau ajaran. Setiap nabi ada kalanya mempunyai atau diturunkan hukum hakam yang berbeza daripada nabi yang lain. Syariat Nabi Musa berbeza dengan syariat Nabi Isa, walaupun tidak dalam semua perkara. Syariat Nabi Isa berbeza dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat yang dibawa oleh Nabi Adam berbeza dengan syariat yang dibawa oleh Nabi Nuh. Jadi pada syariat ada perbezaan. Namun pada usuluddin, pada akidah tiada perbezaan. Setiap nabi membawa akidah yang sama.
yaitu la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Al-Mustafa di sini maksudkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama baginda Rasulullah adalah Muhammad, Ahmad, kemudian Al-Mahi, As-Sirajil Munir, Al-Bashir, An-Nadhir. Di antara nama-namanya adalah Al-Mustafa. Arti daripada Al-Mustafa adalah yang dibersihkan atau yang disucikan. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi nama Al-Mustafa disebabkan oleh kerana beliau adalah insan yang disucikan oleh Allah, suci daripada salah, suci daripada dosa, suci daripada kesilapan. Di antara makna Al-Mustafa adalah yang terpilih, yang the best. Dan beliau adalah, daripada sekian Nabi, adalah beliau the chosen one, yang terpilih daripada yang terpilih. Syar'ul Mustafa, yakni syariat Nabi Muhammad SAW, dinisbahkan kepada baginda Rasulullah li'annahu sallallahu alaihi wasallam mutalaqqihi wa muaddihi wa mudhiruhu wa badihi wa muassisuhu wa banihi wa a'la al-qudwati fihi faqala syar'ul Mustafa. Syariat ini pada dasarnya adalah daripada Allah. Yang menurunkan hukum hakam itu adalah Allah. Yang menurunkan ajaran itu adalah Allah. Sehingga syariat ini bukan buatan manusia. Kerana syariat bila ia menjadi buatan manusia, manusia boleh salah, boleh benar, boleh ingat, boleh lupa. Maka bila syariat ini menjadi buatan manusia, khawatir ada kesilapan. Dan kepandaian manusia itu berbeza satu dengan yang lain. Mungkin ada yang lebih pandai. Sehingga bila dinisbahkan syariat ini kepada buatan manusia, maka ianya qabil lil naqdi. Kalau itu syariat itu buatan manusia, idea manusia, maka buatan manusia itu boleh dikritik, boleh dipertikai, boleh dipersoal. Karena manusia bila membuat satu ajaran, ia bergantung dengan akal fikirannya, bergantung dengan pemahaman dan juga perspektifnya. Sesuatu yang dihasilkan oleh akal fikiran, orang lain pun boleh juga mencetuskan idea, perspektif, pemahaman yang mungkin boleh menjadi saingan kepada pemahaman orang lain. Oleh sebab yang demikian, kata Imam Syafi'i mengatakan, as-sawabu indi yahtamilul khata' wal khata' inda ghairi yahtamilus sawab. Pendapat saya betul menurut saya, tapi mungkin dia salah menurut orang lain. Pendapat orang lain boleh salah, tapi dia mungkin betul. Karena yang namanya pendapat itu adalah hasil daripada buah fikiran, maka dalam hal ini, sesiapapun boleh ditentang pendapatnya karena hasil fikiran yang berbeza. Penemuan-penemuan saintis atau pakar astronomi atau pakar dalam ilmu geografi ataupun ilmu apapun juga dalam bidang sains, ianya adalah boleh ditolak atau ditentang atau dikritik oleh saintis yang lain, oleh
pakar-pakar bidang yang lain. Saintis terdahulu mungkin boleh ditentang oleh saintis sekarang. Saintis sekarang mungkin atau boleh ditentang oleh saintis yang akan datang. Kesimpulannya adalah syariat ini kalau buatan manusia, maka dia boleh dikritik, boleh ditentang, boleh silap karena buatan manusia. Tapi syariat ini adalah firman-Nya Allah, peraturannya Allah, undang-undangnya Allah. Maka dalam hal ini tiada kesalahan pada syariat disebabkan oleh karena syariat itu datang daripada Tuhan. Namun dinisbahkan syariat ini syar'ul Mustafa, syariat Nabi Muhammad, yakni karena yang menyampaikan syariat itu adalah Nabi Muhammad, yang membawa syariat itu daripada Allah adalah Nabi Muhammad, yang menerima syariat itu daripada Allah adalah Nabi Muhammad. Oleh kerana yang membawa, yang menyebarkan, yang menyampaikan adalah Nabi Muhammad, maka dinisbahkanlah syariat itu kepada Nabi Muhammad. وقد نسب الدين والشرع كله له صلى الله عليه وسلم في قوله الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون فهو شرع المصطفى الذي اصطفاه الله بأعلى الاصطفاء فكل مصطفى غيره فهو دونه وكل مجتبى سواه فهو تحته فهو أصفى جميع الأصفياء صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم جميع الأنبياء من آدم عليهم السلام إلى سيدنا عيسى عليه السلام قد أخذت عليهم المواثيق والعهود أن يؤمنوا بمحمد ويتبعوه وينصروه إذا بعث في أزمنتهم وأكد الله على تلك العهود والمواثيق إعلانا بشأن محمد وقدره العالي لديه جل جلاله وتعالى في علاه. Kalimat al-Mustafa yakni nabi yang bersih, suci, atau makna yang kedua adalah nabi yang terpilih. Tidak ada mana-mana insan yang dipilih oleh Allah, melainkan Nabi Muhammad adalah yang terpilih daripada yang terpilih. Ini yang terbaik daripada yang terbaik. Tidak ada makhluk daripada kalangan malaikat yang dipilih oleh Allah karena tugasan-tugasan yang mulia, sehingga menjadi mulia karena tugasan tersebut, karena pilihan tersebut. Namun Nabi Muhammad lebih mulia daripada para malaikat. Sehingga nama Nabi Muhammad Al-Mustafa yang artinya yang terpilih, beliau adalah yang terpilih daripada semua makhluk, yang termulia daripada semua makhluk. Jumlah malaikat ada beramai, namun yang dipilih oleh Allah ada 10. Mereka para malaikat yang 10 ini yang the best, yang termulia. Namun Nabi Muhammad lebih mulia. Daripada seluruh manusia yang dipilih oleh Allah, golongan para nabi dan rasul yang wajib kita beriman ada 25. Daripada 25 yang terbaik adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktinya adalah semua para nabi diambil janji dan sumpah oleh Allah untuk beriman kepada Nabi Muhammad kalau Nabi Muhammad itu diutus oleh Allah di zaman mereka. Kalau di zaman Nabi Adam ada Nabi Muhammad, Nabi Adam diminta beriman kepada Nabi Muhammad. Kalau di zaman Nabi Nuh, Nabi Muhammad diutus, Nabi Nuh kena beriman kepada Nabi Muhammad. Kalau di zaman Nabi Ibrahim
diutus Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim kena beriman kepada Nabi Muhammad, dan begitu seterusnya sampai ke Nabi Isa. Hal ini diungkapkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, wa idh akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasy syahidin. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Ketika Tuhanmu mengambil janji dan sumpah daripada seluruh para nabi, bermula daripada Nabi Adam sampai Nabi Isa, semua nabi diambil sumpah. Apakah isi sumpahnya? Untuk beriman. Beriman kepada apa? Beriman kepada wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Lalu kemudian tsumma ja'akum rasulun, kalau juga datang kepada kamu seorang rasul, yaitu Nabi Muhammad, yang membenarkan kepada ajaran-ajaran sebelumnya, ajaran nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, maka kamu, wahai nabi, wahai para nabi, hendaklah beriman kepada Nabi Muhammad dan membela kepadanya. Yani kalau ada nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian pada zaman nabi itu Nabi Muhammad diutus, maka Nabi yang awal itu kena beriman kepada Nabi Muhammad dan ikut bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah kamu ambil janji dan sumpah ini? Kata Allah Subhanahu wa taala. Mereka mengatakan qalu aqrarna. Ya, kami berikrar untuk mengambil janji tersebut. Kalau diutus di tengah-tengah kami Nabi Muhammad, kami akan ikut dengannya. Olehada kata baginda Rasulullah, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Demi Allah, kalau Nabi Musa masih hidup, maka tiada ruang baginya kecuali ikut pada aku. Thumma qala lahu a'linha ya Muhammad wa qul li adba'il anbiya min qablika qul amanna billahi wa ma unzila alaina وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kami beriman kepada Allah dan apa yang telah diturunkan kepada kami, yakni Al-Quran, dan apa yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim, Ismail, Ishak, Yaqub, Asbat, dan apa yang diturunkan, diberikan kepada Nabi Musa, dan juga kepada Nabi Isa dan para nabi-nabi yang lainnya daripada Tuhan mereka. Kami, yakni Allah, tidak membeza-bezakan nabi-nabi di antara mereka, di antara para nabi. Dan kami maksudnya para umat, para manusia, tidak membeza-bezakan salah seorang daripada nabi, dan kami beriman kepadanya, yakni kepada wa nahnu lahu muslimun, dan kami berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang mencari agama selain daripada Islam, maka tiada akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dijadikan agama Nabi Muhammad agama yang mesti diikuti oleh sesiapapun juga. Oleh umat Kristen, oleh umat Kristen. Oleh umat Yahudi, oleh umat Yahudi. Mesti beriman kepada agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama hadhihi al-'azamah, alangkah agungnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah. Hakadha yasna'u Allahu min ajri Muhammad limakanatihi ladayhi wa rafi'i rutbatihi 'indah wa 'azamati mahabbatihi lah.
Demikian apa yang telah dizahirkan, ditampakkan oleh Allah akan keagungan Nabi Muhammad, kedudukan Nabi Muhammad, kemuliaan Nabi Muhammad, cintanya Allah kepada Nabi Muhammad. Fama ahabba rabbukum ahadan kama ahabba Muhammadan. Tuhanmu tidak mencintai sesiapa daripada makhluknya lebih daripada cintanya kepada Nabi Muhammad. Yani yang paling dicintai daripada seluruh makhluk adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita ini menjadi umat yang terbaik karena Nabi Muhammad adalah nabi yang terbaik. Walaqad asaba sahabatu an lam yuhibbu ahadan kama ahabbu Muhammadan. Dan tidak ada orang yang sayang orang lain macam mana sahabat Nabi Muhammad yang sayangkan kepada Nabi Muhammad. Walam yu'azzimu ahadan kama 'azzamu Muhammadan fa innama takhallagu bi khuluqil ilah alaihim ridwanullah. Oleh kerana Allah ini mengagungkan Nabi Muhammad, maka sahabat mengagungkan Nabi Muhammad. Oleh kerana Allah mencintai Nabi Muhammad, para sahabat mencintai Nabi Muhammad. Jadi sahabat ini mengikuti perbuatannya Allah. Apa yang Allah buat kepada Nabi Muhammad, itu juga para sahabat buat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. فلا دين صحيح على وجه الأرض قط إلا الإسلام. Oleh sebab itu tiada agama yang benar kecuali agama Islam sahaja. Wa kullu dinin ghairuhu batil. Selain daripada Islam adalah batil, wa dalal, wa kufur. Fal Islam dinu Adam. Agama Islam ni agamanya Nabi Adam. Wa dinu Syith ibn Adam. Agamanya Nabi Syith ibn Adam. Wa dinu Idris, agamanya Idris, agamanya Nuh, agamanya Hud, agamanya Saleh, agamanya Ibrahim, agamanya Ismail, agamanya Ishaq, agamanya Yaqub, agamanya Yusuf, agamanya Asbat, keturunan daripada Nabi Yaqub, agamanya Nabi Sulaiman, agamanya Nabi Daud, agamanya Nabi Zakaria, agamanya Nabi Musa, agamanya Nabi Yahya, agamanya Nabi Isa, dan agama seluruh para nabi. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Wa min aghrabil gharaib anna unasan bighairi wa'yin min aqlin wa din yuriduna an yaj'alu lillahi dinan ghaira alladhi ikhtarahu. Yang pelik di zaman kita sekarang ini, ada sekelompok golongan orang yang dia ingin menjadikan agama selain daripada agama yang dipilih oleh Allah untuk diikuti dan dianuti olehnya. Atau adanya golongan orang yang menyamaratakan semua agama equal. Bagaimana akan dikatakan agama itu semua sama? Sementara Allah berfirman, Inna dina indallahil Islam. Agama yang diterima Allah itu adalah Islam. Wa raditu lakumul Islama dina. Dan saya ridha Islam itu agama untuk kamu. Yani kalau sudah dikatakan agama di sisi Allah itu Islam, macam mana semua agama boleh sama? Islam mengajak menyembah kepada Allah, agama lain menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Islam mengajak untuk beriman kepada Nabi Muhammad, agama lain tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad. Macam mana boleh sama? Islam beriman bahwasanya Allah tidak sama dengan makhluknya. Agama lain mengatakan Allah menyerupai dengan makhluknya. Allah ada anak dan seterusnya. La ilaha illallah wa yuriduna an yulzimu Allah bi an yudkhila ashab al-adyan al-ukhra ila jannatihi fama hadzal fikr. Naam. Laysatil jannatu mulka ahadin minal makhluqin hatta yatahakkam fiha hadzal makhluq bal al-hukmu fiha lillahi rabbil alamin wa qad hakama alla yadkhulaha illa al-mu'minun. Ada orang pun juga berkeyakinan bahawa semua agama ini sama. Semua orang akan masuk syurga apapun agamanya. Kata sebagian orang macam tu.
Faham tom? Semua agama sama. Semua agama membawa ke syurga. Jadi beriman kepada agama saja, penghujungnya pun masuk syurga. Katanya, fama hadzal fikr, pemikiran songsang yang macam mana ini? Takkan orang tak beriman kepada Allah, namun dia mengatakan agama saya benar. Apa agamanya? Tak beriman kepada Allah. Masuk syurga. Yang ciptakan syurga siapa? Syurganya diminta. Yang menciptakan syurga tidak diimani. Orang menyembah kepada matahari, tapi nak masuk syurga. Yang menciptakan syurga matahari kau. Orang beriman kepada api, tapi dia nak masuk syurga. Yang menciptakan syurga itu api kah? Mana boleh agama semua sama? Tak boleh. Syurga itu bukan milik sesiapa. Syurga itu miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada sesiapa yang berhak untuk memasukkan orang lain ke dalam syurga kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah menentukan yang akan masuk syurga hanya orang beriman kepada Allah dengan benar. Amma anit tasamu wa husnul ta'amul ma'a ahli al-adyan al-ukhra fa dinullahi awsa' min aqlik. Kalau ingin berbicara tentang toleransi, tentang berbuat kebajikan kepada agama lain, bekerja sama, bergotong royong, saling memahami. Kalau ingin berbicara tentang hal seperti itu, saling menghormati, saling memahami, saling bertoleransi antara agama, maka dalam hal ini panduan memahami toleransi dalam agamanya Allah itu lebih luas, lebih jelas, lebih betul daripada pandangan kamu tentang toleransi. Ini tidak boleh kita memahami toleransi agama dengan meyakini semua agama sama. Kenapa semua agama sama? Ya kita kena toleransi. Itu bukan toleransi. Faham dong? Bila ingin berbicara tentang toleransi agama, faqad 'allamana an nuhsina at-ta'amula ma'a ahli al-adyan al-ukhra wa in kanat batilah. Islam mengajak umatnya untuk bermuamalah dengan non-muslim walaupun mereka beriman dan berkeyakinan dengan agama yang batil, namun kita diperintahkan untuk bermuamalah yang baik dengan mereka. Bahkan kita diperintahkan untuk bermuamalah dengan baik hatta ma'al muharibin. Hatta kepada orang kafir yang memerangi. Kita masih diperintahkan untuk bermuamalah dengan baik, dengan ihsan dan bertoleransi. Tapi kena difahami toleransi itu mengikut perspektif syariah, bukan perspektif manusia. Dahulu ada orang punya pemahaman tentang kesamarataan agama. Apa katanya? Mereka datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kami nak beriman kepada engkau, tapi dengan syarat, satu syarat. Apa? Yang diminta adalah meminta kesamarataan agama. Macam mana? Hari ini kami menyembah Tuhanmu. Esok kamu sembah Tuhan aku. Hari ini dia salat, esok orang kaum muslimin diajak sembah berhala, sembah kepada Tuhan-Tuhan yang dianggap Tuhan. Mereka punya pemahaman toleransi seperti itu. Turun firman Allah, "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin." Khalas. Tuhan kamu, katakan wahai orang-orang kafir, katanya. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Saya tak menyembah Tuhan yang kamu sembah. Kamu pun bukan sembah Tuhan yang aku sembah. Walaupun dia mendakwa Tuhan. Kaum musyrikin mengatakan, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaquluna Allah. Kalau kamu tanya kepada kaum musyrikin, siapa yang menciptakan langit dan bumi, mereka mengatakan Allah. Mereka pun mengatakan Allah itu juga. Tetapi mereka mengatakan Hubal itu Tuhan juga.
Lata juga Tuhan juga, ada banyak Tuhannya. Macam mana ini menyekutukan Tuhan? Jadi la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidum ma abadtum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Kalau kamu tidak mahu beriman, agama kamu, agama aku. Aturidu husnal jiwar, adakah kamu mahu bermuamalah baik dengan tetangga? Aturidul amanah, nak berbahas tentang amanah. Aturidu sidq, nak berbicara tentang kejujuran. Aturidu wafa bil uhud, adakah kamu mahu berbicara tentang memenuhi janji kepada non-muslim, berbuat baik kepada non-muslim, kepada tetangga yang non-muslim, bersikap amanah dan jujur kepada non-muslim? Semuanya ada dalam syariat Islam. Hada mawjudun fi dinillah. Semua itu ada dalam agamanya Allah. Faqad ahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-musyrikin wa waffa wa ahada Yahud wa wafa wa ma naqada ala ahadin ahada wa qataluhu fa ahsanu ila asrahum hatta istahal asra min dhalika al-ihsan. Fahat li min zaman at-taqaddum dawlatan mutaqaddimatan istaha asraha min ihsaniha. Kata penulis mengatakan, dalam ajaran Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bagaimana toleransi kepada non-muslim. Ketika ada perjanjian dengan kaum musyrikin, Nabi tidak khianah, tidak ingkar janji. Ketika melakukan perjanjian dengan bangsa Yahudi, Nabi penuhi janji, tidak ingkar janji. Ketika berjanji dengan sesiapa pun juga, Nabi penuhi janjinya. Hatta kepada tawanan perang pun juga, layanan yang diberikan oleh kaum muslimin terhadap tawanan perang menyebabkan orang yang ditawan itu malu karena dilayan hormat oleh kaum muslimin. Sampai mereka sendiri malu, padahal mereka tawanan perang. Kata penulis, coba tengok di zaman kita sekarang, macam mana tawanan perang diperlakukan oleh orang yang menawan. Adakah tawanan-tawanan perang zaman sekarang ini malu karena perbuatan ihsan orang yang menawan, atau sebaliknya? Tawanan perang di zaman kita sekarang diperlakukan lebih teruk daripada binatang. Ditelanjangi, tidak diberikan haknya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husnul ta'amul fi manhajil khaliq li jami'il khalq. ولكن ليس من طريق اللعب على الأديان ولا من طريق إحقاق الباطل وإبطال الحق فالحق حق والباطل باطل ولا خلط في هذا. Ya, kita di dalam agama ini diperintahkan untuk berinteraksi, bertoleransi dengan non-muslim. Bahkan kepada semua makhluk kita diperintahkan untuk berbuat ihsan, hatta kepada bukan Islam. Tetapi tidak boleh difahami berbuat ihsan kepada non-muslim itu dengan mempermain-mainkan agama Islam itu sendiri, sehingga tidak ada credibility pada agama itu, tak ada karisma pada agama itu, tidak ada nilai pada agama itu. Ditafsirkan agama itu mengikut pemikiran dan hawa nafsunya sendiri dengan slogan toleransi agama. Toleransi agama, jom kita pergi ke tempat sembahan orang-orang bukan Islam. Toleransi agama, jom kita raikan hari-hari ketuhanan orang bukan Islam. Itu bukan toleransi. Itu sudah melebihi batas. Tidak ada toleransi bila bertentangan dengan dhawabit, dengan kaidah-kaidah, dengan norma-norma dan juga batasan-batasan yang ada di dalam syariah. Ya, kita diperintahkan berbuat ihsan, tapi tidak melebihi batas. Yang batil, tidak boleh dengan dasar toleransi, kita berbuat perkara yang batil.
وسيأتي زمان ينقسم فيه أهل هذا العالم إلى فسطاطين فسطاط إيمان خالص لا نفاق فيه وفسطاط كفر خالص لا إيمان فيه وستذهب كل هذه الألاعيب والأباطيل في الدنيا أما في الآخرة فكل شيء واضح وبين قال تعالى ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا كان مع المفكر الفلاني أو الفيلسوف الفلاني أو الحزب الفلاني ولم يكن مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kata beliau mengatakan di satu zaman nanti, berbicara di akhir zaman, dunia ini akan terbagi kepada dua kelompok. Yang pertama, kelompok orang-orang beriman dengan iman yang tulus dan tiada hipokrit, tidak ada kemunafikan. Dan kelompok yang kedua adalah kelompok kufur, kekafiran yang jelas, yang tiada tanda-tanda keimanan pada mereka. Hanya akan ada dua kelompok di akhir zaman. Dan permainan-permainan, manipulasi-manipulasi, sandiwara-sandiwara yang ada di zaman sekarang ini di dalam mempergunakan agama, semuanya akan terungkap, akan tersingkap, akan jelas, dan tiada lagi sandiwara. Clear, jelas, mana hak, mana batil, mana benar, mana salah, mana iman, mana kufur. Zaman kita sekarang, masih ada orang nampak yang menunjukkan dia beriman, tapi dia nampak macam tak beriman, ya kan? Masih samar-samar. Di akhir zaman, clear, tiada lagi samar-samar, tiada lagi sandiwara, tiada lagi hipokrit. Nampak mana kelompok yang beriman, mana kelompok yang kufur. Allah Subhanahu wa taala berfirman, maksudnya di hari orang-orang zalim itu akan menggigit jari karena menyesal dan mengatakan, andailah aku menjadikan Nabi Muhammad sebagai teman dan sahabat untuk aku ikuti. Ya, ini ungkapan ini diungkapkan oleh orang-orang yang enggan beriman kepada baginda Rasulullah, melihat Rasulullah, menyaksikan Rasulullah, mendengar Rasulullah. Pun di zaman kita sekarang pun juga yang banyak mengkaji tentang Islam, tentang Al-Quran, tentang kepribadian Rasulullah, sehingga mereka orang-orang yang mengenali Islam, Al-Quran dan Rasulullah, namun tidak beriman kepada baginda Rasulullah, di hari kiamat nanti dia mengatakan, andai kami beriman, andai kami ikut, andai kami follow Nabi itu. Ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Nah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita istiqamah di dalam manhaj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menempatkan kita di tempat ahlil haq dan ahlil ma'ruf dan ahlil sawab dan ahlil iman birahmatika arhamar rahimin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sehat wal afiyah, dipelihara dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala penyakit, daripada segala kejahatan, daripada segala kemungkaran, daripada segala kekufuran birahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha' min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Ya arhamar rahimin, ala hadhihi an-niyyah wa kulli niyyah salih shamila khairid dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. تسمي عليهم وتب علينا إنك تتوب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إلزم باب ربك
واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك